Sekali imbas, datuk dekat belakang saya ni nampak macam orang tua biasa yang sedang menghabiskan masa-masa serta sisa hidupnya di masjid melakukan amal ibadat. Namun, looks can be deceiving dan orang putih kata don't judge a book by its cover. Orang dekat belakang saya ni merupakan legenda di Libya dan dia merupakan seorang pejuang yang berjaya menggemparkan kuasa fasis Itali satu ketika dahulu. Dia melawan kuasa fasis Itali selama lebih daripada 20 tahun. Inilah kisah Umar Al-Mukhtar. Umar Al-Mukhtar dilahirkan pada tahun 1858 di Zanzur iaitu berhampiran Tobruk di Libya. Nama penuhnya adalah Umar Al-Mukhtar Muhammad bin Farhad Al-Manifi dan dia berasal daripada Manifa clan. Okey, pada ketika usianya masih kecil, dia telah kehilangan bapanya dan dia menghabiskan masa mudanya dengan mempelajari Al-Quran dan juga mendalami ilmu Islam. Setelah menginjak dewasa, Umar Mukhtar menjadi seorang guru agama dan dia terlibat dengan Sanusi Movement iaitu satu gerakan politik agama yang diasaskan oleh Muhammad Ibn Ali As-Sanusi pada tahun 1837. Umar Al-Mukhtar dipercayai merupakan seorang pemimpin yang menyelesaikan banyak masalah serta konflik dalam gerakan tersebut. Pada tahun 1911, Itali telah menjajah Libya setelah menewaskan Turki Uthmaniyah dalam Perang Italo-Turki. Kehadiran kuasa fasis Itali ini telah mengubah kehidupan Umar Al-Mukhtar sepenuhnya. Daripada seorang guru agama, beliau menjadi seorang pejuang kemerdekaan yang melancarkan serangan gerila, melakukan pemberontakan dan memusnahkan pos-pos penting tentera Itali dalam usaha untuk menghalau tentera Itali daripada tanah airnya. Umar Al-Mukhtar menggunakan kepakaran serta kemahirannya tentang padang pasir dalam melancarkan serangan ke atas tentera Itali. Beliau melancarkan serangan dalam kumpulan kecil, memutuskan bekalan makanan, memutuskan bekalan senjata dan juga menewaskan tentera Itali yang jauh lebih berkelengkapan. Beliau melakukan serangan ini selama lebih daripada 20 tahun. Antara pertempuran epik yang dilaporkan adalah pertempuran yang berlaku di Lembah Rahiba pada tahun 1927. Umar Al-Mukhtar dan pengikutnya telah menyorok di sebalik celahan batu menunggu kemarahan tentera Itali. Setelah tentera Itali melalui kawasan tersebut, Umar Al-Mukhtar dan pengikutnya telah melancarkan serangan kilat menggunakan kuda dan juga unta dalam usaha untuk menewaskan tentera Itali. Dalam masa beberapa jam sahaja, seramai lebih daripada 600 tentera Itali telah terbunuh ataupun tercedera. Walaupun dengan segala serangan yang dilakukan Umar Al-Mukhtar dihormati lawan dan juga kawan. Ini adalah kerana Umar Al-Mukhtar merupakan seorang yang berpegang teguh terhadap ajaran Islam dan juga tidak membunuh tahanan serta orang awam. Namun, panas disangka hingga ke petang rupanya hujan di tengah hari. Umar Al-Mukhtar telah ditangkap semasa dalam satu pertempuran berhampiran Sulunta di Jabal Al-Akhdar. Beliau telah ditawarkan dengan pelbagai tawaran untuk meninggalkan perjuangannya tetapi beliau menolaknya dengan tegas. Umar Al-Mukhtar menyatakan dengan tegas di hadapan Jeneral Itali, Rodolfo Graziani bahawa kami sekali-kali tidak akan menyerah kalah sama ada kami menang atau kami mati dan ini bukanlah pengakhirannya kamu dan generasi-generasi selepas kamu akan terus berlawan Umar Al-Mukhtar telah dijatuhkan hukuman gantung sampai mati menjadari akan hal ini beliau menyatakan dari Allah kita datang dan kepadanya lah kita kembali. Umar Al-Mukhtar dijatuhkan hukuman gantung sampai mati pada 16 September 1931 di hadapan ribuan rakyatnya dan dikatakan antara kalimatnya yang terakhir adalah beliau membaca surah al fajr ayat 27 ke 30 yang berbunyi Ya ayatuhan nafsul mutma'innah irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati Begitulah kisah insan hebat Umar Al-Mukhtar iaitu orang yang digelar sebagai singa padang pasir. Kalau korang suka konten macam ni jangan lupa klik like, subscribe, share dan tinggalkan juga komen.